seorang bekas kontraktor telekomunikasi Malaysia TM serta dua lagi rakan subahatnya ditahan polis kerana disyaki mencuri kabel telekomunikasi di sekitar daerah ini. Tiga lelaki berusia dalam lingkungan 19 hingga 26 tahun dikenali sebagai Genglan yang aktif mencuri kabel sejak 3 bulan lalu itu telah ditangkap di kawasan rumah kedai Jalan Dato' Abang Abdul Rahim dan Jalan Setia Raja di sini sekitar jam 11.45 pagi 3 Ogos yang lalu. Ketua Polis Daerah Kuching, Assistant Commissioner Asmon Bajah berkata, kesemua suspek telah ditangkap oleh pasukan Counter Aggressive Team CAT, Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kuching dan anggota Ronda Cegah Jenayah Balai Polis Kita. Hujurnya, hasil ujian air kencing mendapati suspek positif dadah jenis metamfetamin dan suspek turut memiliki satu rekod melibatkan jenayah dadah dan 9 rekod jenayah pecah rumah dan curi. Katanya seorang lelaki iaitu pengurus kedai barangan lusuh di kawasan Jalan Setia Raja Kuching dipercayai membeli kabel daripada suspek turut ditahan. Sementara seorang lagi suspek yang masih bebas dikenali sebagai GG dikehendaki bagi membantu siasatan dan disenaraikan sebagai individu dikehendaki. Dalam masa yang sama kita terus berjaya mengesan satu lagi suspek yang kita akan wantedkan yang masih tak dapat ditangkap. Ini adalah rakan kepada tiga tangkapan utama yang mula-mula tadi itu. Jadi keseluruhan tangkapan, empat ditangkap, satu suspek kita akan wantedkan dan menjadikan kumpulan ini apabila kita menjalankan siasatan dengan detail adalah satu kumpulan geng yang dikenali sebagai geng LAN. Beliau berkata demikian pada sidang media berkenaan geng LAN di bilik mesyuarat CSJ IPD Kuching di sini hari ini. Tambahnya dengan tertumpasnya geng LAN ini, pihak polis percaya telah dapat menyelesaikan 18 kes melibatkan kecurian kabel. Selain itu, pihak polis turut merampas satu unit topi berwarna merah-biru bertulis OK, sebuah kenderaan Proton Saga, anak kunci beserta alat kawalan jauh kenderaan, segulung kabel berukuran lebih kurang 5.92 meter. Turut dirampas adalah dua unit pemotong kabel, seunit tali penarik kabel berwarna oren, seunit spana yang diubah suai, seunit pemutar skru, dua unit spana plug, sehelai baju berkolor warna jingga, biru berlogo TM, sebuah motosikal jenis Modena Scris, sebatang anak kunci dan empat keping resit jual beli yang dirampas daripada suspek. Dengan anggaran keseluruhan untuk 18 kes, kerugian yang dialami lebih kurang 200,000. Untuk tangkapan ini sahaja, kita turut merampas beberapa kenderaan dan juga kabel-kabel semasa kita menangkap suspek ini. Dengan anggaran rampasan apabila kita menumpaskan sindiket ini 40,000 kenderaan dengan kabel-kabel yang ada. Beliau berkata permohonan reman ke atas suspek telah dipohon di Mahkamah Kuching pada 4 Ogos yang lalu. Katanya kes disiasat di bawah Seksyen 379 Kanun Keseksaan, Seksyen 411 Kanun Keseksaan dan Seksyen 511 Kanun Keseksaan. Sehubungan itu, beliau menyeru bantuan orang ramai untuk menghubungi Pusat Kawalan IPD Kuching di talian 082-244-444 atau menyalurkan maklumat di Balai Polis Berhampiran. Ikut kami, saya baca e-akhbar, News Sarawak Tribune dan Suara Sarawak di telefon pintar. Register free app STSS ePaper now!